Terima kasih Datuk Seri Yang Pertua. Soalan saya nombor 6. Ya, sila Mak Menteri. Tuan Yang Pertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Pengadilan Cepah. Pihak polis memandang serius kes-kes lari dari rumah yang melibatkan remaja termasuk anak-anak yang berlaku di seluruh negara. Keadaan ini jika tidak diberi perhatian sewajarnya, ianya boleh mengundang kes pemerdagangan orang atau kes sosial yang lain. Statistik remaja termasuk kanak-kanak berumur 18 tahun ke bawah yang dilaporkan hilang di seluruh kontinjen bagi tahun 2013, 14, 15 dan 2016 adalah seperti berikut. Pada tahun 2013, seramai 2,054 orang telah dilaporkan hilang. Daripada jumlah tersebut, seramai 2,026 orang telah dijumpai semula dan manakala bakinya 28 orang masih lagi hilang. Bagi tahun 2014, jumlah kehilangan yang direkodkan adalah seramai 2,015 di mana 1,959 orang telah dijumpai semula dan 56 orang lagi masih hilang. Pada 2015, jumlah yang dilaporkan hilang telah berkurangan kepada 1,782 orang dari tahun sebelumnya. Dari jumlah tersebut, seramai 1,563 orang telah dijumpai semula dan 219 orang masih lagi hilang. Pada tahun 2016, tahun lepas, jumlah yang dilaporkan hilang telah menunjukkan peningkatan semula kepada 1,803 orang. Jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya, daripada jumlah ini, seramai 979 orang telah dijumpai, manakala 824 masih dilaporkan hilang. Statistik kehilangan mengikut jantina bagi tempoh yang sama seperti berikut. Bagi jantina lelaki, seramai 457 orang bagi tahun 2013, 479 2014, 472 orang bagi tahun 2015 dan 581 orang lelaki bagi tahun 2016. Dan perempuan pula seramai 1,597 orang bagi tahun 2013, 1,536 orang bagi tahun 2014, 1,310 orang bagi tahun 2015 dan 1,222 bagi tahun 2016. Statistik kehilangan mengikut kategori umur yang dilaporkan bagi tempoh kenaan adalah seperti berikut. Berumur 6 tahun ke bawah 65 orang, 7 hingga 12 tahun seramai 297 orang, 13 hingga 15 iaitu paling ramai 3,959 dan antara 16 hingga 18 tahun seramai 3,333 orang. Pecahan kehilangan mengikut keturunan bangsa bagi tempoh yang sama adalah seperti berikut. Melayu 5,123, Cina 528, India 758 dan lain-lain bangsa 1,245. Hasil daripada siasatan dijalankan oleh pihak polis pelbagai punca yang dikenal pasti mendorong remaja lari dari rumah seperti berikut, iaitu mencari kebebasan di mana melibatkan kes 4,188, mengikuti kawan 1,330 kes, ikut kekasih 1,025 kes, salah faham keluarga 715 kes, dan tidak berminat untuk belajar 150 kes, mencari kerja 101, bersama ibu atau bapa 64 kes, dan tidak mendapat perhatian keluarga seramai 81 kes. Kes kehilangan remaja termasuk kanak-kanak ini boleh ditangani jika ibu bapa sentiasa memberikan perhatian dan pengawasan yang lebih terhadap pergerakan dan juga pergaulan anak-anak mereka tanpa membiarkan untuk bebas keluar dan bergaul dengan orang yang tidak dikenali. Di samping itu, ibu bapa perlu juga memantau penggunaan aplikasi media sosial seperti Facebook, WeChat, WhatsApp, YouTube dan sebagainya. Memandangkan medium ini boleh mempengaruhi perilaku anak-anak mereka. Ibu bapa juga perlu menekankan aspek pendidikan agama dan moral kerana melalui pendidikan ini akan menjadi benteng utama menghindari anak-anak terjerumus dalam aktiviti yang tidak sihat. Yang Amat Pengadilan Cepah. Terima kasih Datuk Seri Yang Pertua, terima kasih Menteri menjawab. Kita semua tahu bahawa
punca lari di rumah seperti mana yang disebut oleh Menteri sekejap tadi. Dan ini merangkumi selain daripada masalah media sosial, ia juga masalah keluarga, kemiskinan dan sebagainya. Dan statistik menunjukkan bahawa remaja perempuan lebih terdedah kepada masalah lari rumah. Dan statistik juga menunjukkan sekejap tadi bahawa orang Melayu lebih hampir 60% mengalami masalah lari daripada rumah. Ini sekaligus boleh menyebabkan peningkatan masalah-masalah sosial yang lain seperti dadah, pelacuran, jenayah sosial dan sebagainya. Jadi saya ingin mengetahui tindakan bersepadu, misalnya di peringkat pendidikan, masalah kurikulumnya, masalah disiplinnya, apakah tindakan-tindakan bersepadu yang boleh kita kita lakukan agar gejala ini dapat dikurangkan. Kerana masalah ini seperti kata tadi, dia tetap berkaitan dengan masalah-masalah sosial yang lain yang akhirnya akan meruntuhkan ataupun mengurangkan produktiviti individu dan juga produktiviti negara itu sendiri. Minta pandangan. Terima kasih Yang Berhormat Pelan Cepah. Memang sudah pasti pihak KDN ataupun pihak polis ataupun NGO, kita telah mengadakan kempen kesedaran, iaitu kita melalui kempen Child Awareness Campaign yang melibatkan ketua masyarakat, ibu bapa, sekolah, PPG dan juga lain-lain supaya sedar pada masalah-masalah yang melibatkan kanak-kanak itu lari daripada rumah dan juga terlibat dengan jegala-jegala tidak moral, sosial dan sebagainya seperti yang disebutkan oleh Yang Berhormat, terutama sekali insiden di mana murid-murid sekolah terlibat dalam pengedar dan menggunakan, salah gunakan dadah. Dan sudah pasti kempen ini sentiasa kita adakan, dan kalau di kawasan Pengalaman Cepat, kalau nak perlukan Child Awareness Campaign, kita bersedia untuk berkhidmat dan membantu. Sekian, terima kasih. Ya,